Saya tidak tahu macam mana mau bagi satu jawapan yang tepat lah. So, seluruh kota tu menjadi saksi bahawa dia adalah orang yang memuliakan ibunya. Ibu ni, bapa ni, kalau dia bercakap, semuanya pasal masa depan. I've been in your shoes. Tapi hakikatnya, cerita yang sama itu boleh jadi satu cerita yang berbeza. Aku buka cerita aku di sini. Aduh, thank you dulu. Kasih sayang itu tidak pernah sama dengan kasih sayang yang berada di dalam rumah. Oh, aku tunjuk di rumah yang aku solat, mamaku otomatik yang macam meraihkan semua yang aku buat. Saya tidak tahu macam mana mau bagi satu jawapan yang tepat lah kepada soalan yang disebabkan saya tidak mau bergaduh atau ada isu dengan orang tua. Kadang saya stay dengan kawan, kadang saya balik kampung. Saya teringat dengan satu surah. Saya lupa sahabat Nabi ini namanya, saya lupa. Kalau ingat boleh type, kalau tidak ingat, kalau saya silap boleh perbetulkan. Ingat gak sahabat Nabi ini sebelum dia masuk Islam, dia adalah orang musyrik lah, orang musyrik ya, of course kan. Dan hebatnya orang musyrik nih, sahabat nih, dia dikenali oleh orang kota itu sebagai orang yang sangat paling muliakan ibunya, sangat muliakan. Sampai kan kalau ditanya tentang siapakah orang yang paling memuliakan ibunya di sini, namanya akan disebut. So, seluruh kota tu menjadi saksi bahawa dia adalah orang yang memuliakan ibunya. Sampailah satu saat dia masuk Islam, ibunya menentang. Dia sudah berpisah dengan ibunya. Ibunya setiap hari memaki hamun, ibunya setiap hari mencaci, memaki, sampaikan satu tahap tu dia hina. Dia malukan anaknya di depan khalayak orang ramai. Dia bilang, anakku sudah sesat, anakku sudah bla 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 bla. Betapa dia tidak suka dengan keadaan anaknya tu masuk Islam. Sampaikan satu tahap dia cuba pelbagai cara mau bunuh diri dan seumpamanya. Dan yang dalam sirah tu dibagi tahu adalah dia mogok, tidak makan. Dia bagi tahu, selagi anakku tu tidak mau balik dengan ajaran agama yang dulu, aku tidak mau makan. Tidak mau makan. Timbullah semua spekulasi. Kau tengok yang dulu orang ni dia selalu muliakan maknya, sekarang dia jadi orang yang paling tidak muliakan mak dia, sudah hilang sudah gelaran. Dia datang, dia balik. Bila dia tahu mama dia sakit gara-gara tidak mau makan, dia jumpa. Mak, makanlah kau mak. Dapatkan ayat pertama dia. Mak, makanlah mak, janganlah begini mak. Tidak, saya tidak mau, saya mau juga aku balik. Saya mau juga aku keluar daripada Islam tu, kau kembali. Ada apa juga dengan Islam begini-begini. Sampai berulang-ulang mama dia paksa. Sampai satu tahap mama dia bagi pilihan. Nah, sekarang kau pilih dua. Sama ada kau pilih Islam atau kau pilih mama. Kalau kamu, wahai penonton-penonton sekalian yang ada 4 nih, dan pada akan datang yang akan tengok video ini semula, kamu rasa kamu pilih siapa? Agama atau mak? Dua-dua mulia. Dua-dua mulia. Tapi apa yang dipilih oleh sahabat ini ya? Dia bilang, mak, mama adalah manusia yang paling kumuliakan di muka bumi ini, tidak ada selain mama. Sampailah datangnya Islam itu padaku, Nabi ajar padaku, walaupun aku di agama baru, aku tetap diajar untuk muliakan mama. Ini hebatnya Islam. Selepas mulianya Allah dan Rasul tetap ajar muliakan mama. Walau bagaimanapun mak, aku tetap tidak tinggalkan Islam. Dan aku tidak tinggalkan mama. Itu poin. Sekat cerita tu. Untuk Islam tu kita tukar. Kita sudah tahu Islam ni adalah kebaikan. Jadi kita tukar konteks Islam tu pergi kebaikan. Kalau kau diberi pilihan untuk ibu dan kebaikan, kau pilih mana? Susah kan? Tapi kena ikut situasi itu. Kalaulah kau buat suatu keputusan yang dibandingkan dengan ibumu, kalau kau buat satu keputusan yang dibandingkan dengan ayahmu, tengok keputusan yang kau mahu tu.
Kalaulah yang kau mahu itu adalah untuk menunjukkan kau dekat dengan Allah, tiada masalah. Biar bertentang sekejap dengan pandangan ibumu. Tapi kalau perkara itu tidak sekalipun mendekatkan dengan Allah, tidak sekalipun mendekatkan kau ke arah kebaikan, dosa untuk kau mengelakkan apa yang mamamu maukan. Sebab, wah, penonton yang saya kasihi dan Allah rahmati sekalian, kau kena set minda tau. Senang set minda kita ni, ibu, semua yang dia cakap tu adalah masa depanmu. Saya belum pernah nampak lagi ibu bapa yang bercakap tidak ada unsur-unsur masa depan. Dia marah karena dia tahu macam mana kesannya kalau tidak dimarah, kalau macam mana kesannya pada masa depan nanti. Dia benci, dia tidak mau, dia tidak ini. Ibu nih, bapa nih, kalau dia bercakap semuanya pasal masa depan. Sebab kalau boleh ketika dia tinggalkan kita di dunia ini dalam keadaan yang kau tu sudah menuju ke masa depan. Sebab itu, kalau buat keputusan, kalau kita mau buat satu perbandingan, pastikanlah perbandingan tu yang bermanfaat. Sebab kalau perkara yang kau mau kejar tu sama sekali tidak mendekatkan kau kepada Tuhan, utamakanlah keluargamu, mama bapakmu. Ya. Saya coba untuk tidak, begitulah. Itu daripada Amin. Kalau daripada Ridho pula, Pula si Sabri tu. I've been in your shoes. Tidak lah. Tapi kalau dari aku, dalam meminta nasihat perihal ibu bapa adalah perkara yang paling susah untuk kita memberi nasihat. Perihal ibu bapa adalah benda yang paling susah untuk kita minta nasihat dengan orang. Sebab mungkin orang boleh cakap, aku pernah berada di situasi itu, and then sama je, macam cerita kita sama, tapi hakikatnya cerita yang sama itu boleh jadi satu cerita yang berbeza kalau ikut pemahaman orang tu sendiri. So, apa yang aku cuba sampaikan adalah macam susah kan mau besar. Faham. Aku tuh banyak cakap sih orang aja, bukan pribadi. Aku pikir tak dengar dalam Ada ayatku tadi, aku lupa. orang tenang. Bukan, enggak abang kalau macam abang ni kan abang akan setiap orang tenang selalu benar, orang tenang selalu benar. Macam tu. Untuk kawan kakak kan ni, Kak ya, Farhana. Dia memang kakak lah, kakak. Untuk kawan Kak Farhana ni, aku pernah berada di situasi itu. Mungkin situasi kita berbeza, tapi lebih kurang sebab aku situasi itu sama, cuma ceritanya size-nya berbeza. saja berbeza. Size-nya berbeza. Sebab aku pernah lari dari rumah. Aku buka cerita aku di sini. Aduh, thank you dulu. Aku pernah lari dari rumah. And then aku lari dari rumah, aku mendambakan kasih seorang ibu, kasih seorang ayah, dan aku cari di luar rumahku. Sampaikan cari tinggal di rumah orang, tinggal dengan keluarga orang. Mungkin kita rasa selesa dengan layanan yang kita dapat, tapi hakikatnya kasih sayang itu tidak pernah sama dengan kasih sayang yang berada di dalam rumah. Kasih sayang itu tidak gitu. Kasih sayang itu tidak akan pernah sama What dengan kasih size? sayang di dalam rumah. Betul. Pilihan keputusan yang aku pernah buat dulu sentiasa tidak ngam dengan mamaku. Kami tidak pernah jumpa.
kata sepakat itu tidak pernah. Santap dia nih kalau aku bagi Tuhan sebenarnya. Kami tidak pernah jumpa kata sepakat itu. Tapi apa yang aku mau sampaikan, kalau kadang ibu tidak faham, jadi kita yang memberi pemahaman. Kita yang memberi pemahaman, sebab aku berani cakap, benda. familyku orang yang tidak tahu pasal agama, tahu yang basic agama yang tidak solat apa semua. Tapi once aku tunjuk di rumah yang aku solat, mamaku otomatik yang macam meraihkan semua yang aku buat. I'm here with you, Rido. Just say Carilah Islam supaya nanti Rido. ada yang boleh bacakan Al-Quran bila aku sudah meninggal. Kamu itu lah. Saya izin. Kita cari itu. Untuk pengetahuan kamu semua, yang 52 menit kita bersiaran nih, abang bawa orang yang bukan yang ketiga nih yang paling penting. Doa anak yang soleh. Kamu tidak tahu apa rasanya merindui orang yang sudah tidak ada.